arah kiblat menerusi aplikasi Shop. Dapatkan notifikasi di zon solat sekarang. Selamat menunaikan ibadah solat fardu daripada kami di Zayan, destinasi nasyid anda. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا
Muhammad Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah.